nila guys, Blue M Space. Hello, sa natin ko, abang ni Joel Quilecker. Quilecker may capang bali eh. May capang bali. Yang ini, ini siomay dengan batagor. Siomay dengan batagor. Siomay dengan batagor ni dia macam macam kuih udang lah kat sini. Terojak pun ada. Cuma dia pakai siomay dengan batagor. Mana apa tak ajak saya? Sorry lah bro. Saya pun mendadak je begini. Aduh. Akhirnya kita sampai Blok M. Ada Bang Komeng. Ohoi. Hello. Ada Bang Komeng. Ohoi. Spontan. Ohoi. Kalau dah masuk dalam mall ni, aku rasa akan lag. Aku tak berani masuk dalam mall. Tapi kalau tak masuk, kita tak tahu jalan. Kita tengok jalan apa ada. Kalau lag, beritahu lah. Kalau lag, beritahu lah. Ada rojak campur, rojak serut. Klepon, guys. Siapa suka klepon, boleh. Klepon. KLP48. Kalau ngelag betul eh? Kalau ngelag betul. Ngelag. Ada banana pancake Thai. Wah, ada aiskrim ah. Marshmallow, marshmallow. Kat sini banyak. Kalau dekat dalam mall, banyak orang lukis. Abang di Jakarta kan masih ada tempat JKT kan? Nak tengok bang tempatnya? Nantilah eh. Penat saya cakap. Saya dah cakap lah besok saya pergi. Besok saya duduk dekat JKT ni tempat tu. Oh, ini macam best lah. Fry free ice cream. Ini mochi. Bungopang apa sih? Oh, ni ikan yang tu eh. Ikan yang ikan dalam bentuk ikan eh. Macam kuih bahulu tapi bentuk ikan. Makanan Korea. Bukan free, salah, salah. Es Chin Hun Tiao. Es Chin Hun Tiao ke? Khas Pontianak. Macam ABC kita ya. Ya, macam ABC kita. Es Chin Hun Tiao. Haa, kuih bahulu. Gohyong menteng, the Chinese nasi goreng. Thai chicken satay pun ada. Thai chicken satay. Haa, ni mango dessert ni standard lah. Thai, Thai, mango, mango. Gohyong enak. Waduh, gohyong apa cok? Gohyong apa? Gohyong. Gohyong menteng. Boleh nanti kita try. Aku lalu je ni. Sepi-sepi. Oh, ada FIP tu. Jajanan FOMO. Gila lah. FIP. Jajanan FOMO. Kena tengok. Dia jual mango. Thai mango. Kulit tahu dalam ayam cincang. Aduh. Berapa harga dia? Tengok harga dia. RM42,000. Mahal tak? RM42,000. Belah-belah ringgit kat tau. Sebekas tu belah-belah ringgit kat tau. Wah guys, kita masuk ni. Memang cantik ni. 30 Oktober sampai 17 November. Memang cantik. Awet tu pun cantik. Sorry. Memang cantik. FIP. Cantik kan? Awet kan cantik kan? Ha. Kita tengok apa dia. Bau dia macam bau ni guys. Kalau boleh describe. Ni Blok M ke? Ha, Blok M. Banyak jual ni lah. Air. Rojak. Aduh, sebenarnya sempit. Aku bukannya muat orang jalan-jalan macam ni.
kita lalu tengah je. Dia selamat. Ada bos. Apa benda tu siut? Itu apa benda tu? Oh, sotong. Sotong eh? Sotong. Apa nak tegur-tegur anak orang? For more stick. Oh, stick pun ada guys. Sedap. Ada pizza. King takoyaki. Bapak besar King takoyaki. Ada awet, ada awet. Ada awet, ada awet, ada awet. Awet lawa, awet lawa, awet lawa. Awet lawa. Ih, ada oyster tu. Oyster guys. Siapa nak makan oyster pun ada. Oyster orang Malik. Ada bakso goreng bobo. Indomie Pakistan guys. Indomie Pakistan. Kau tahu Indomie Pakistan dengan Indomie Bangladesh ni kalau dekat Malaysia nama dia apa? Mi goreng mamak guys. Mi goreng mamak jadi mi goreng Bangladesh. Jagung kepiting. Jagung kepiting. Gila. Sate Taichan. Let's go sate Taichan. Akhirnya. Tapi ni sate Taichan mahal ni. Sate Taichan mahal kita tak nak. Sate Taichan. Kalau yang macam tu mahal. Ni apa ni? Milo Pi. Milo Pi ni macam buah-buah. Oh, sedap kan? Dia ada topping ni, topping tu. Betul menarik. Ni tang hulu. Tang hulu. Siapa tak tahu tang hulu, malu lah. Korean Wagyu dan duck bar. Apa? Wagyu house. Berapa harga dia? Berapa harga? RM65,000. Set. Murah-murah sangat. Makan Wagyu RM65,000 saja guys. Langsung aja. Wagyu betul ni. Wagyu betul ni. Tu dia burger kan. Burger besar tu. Sapi. Tengok besar tu burger dia. Korang memang beruntung hari ni. Kau tengok tu. Sedapnya. Nasib aku dah makan tu. Nasib aku dah makan. Dia buat burger tu. Hui, lapar, lapar, lapar. Ni apa ni? Ni apa ni? Ini makin dia buat. Ni apa ni? Tak tahu ni. Sotong. Sotong bakar. Cumi bakar. Apa lagi yang kita nak tengok? Ush, kotak sotong dia besar-besar tu. Sos padang. Besar tu sotong dia, kotak. Hui. Besar. Boleh tak? Ya, yeah. Besar tu. Cheese dia salah letak tu. Eh, ya? Salah letak cheese ni. Tak perasan. Kita pusing ni satu kali round. Aku rasa untuk makanan dekat area sini je guys. So kalau kita datang nanti pun, kalau ada lagi lah. Tapi dia tulis sampai bulan 12, bulan 11 je, November. Kalau sini airport sedap juga. Ni apa ni? Cilok guys. Ha, siapa tak pernah tengok cilok? Ha, ni cilok. Cilok ni macam ni lah bentuk dia. Pedas ni? Pedas tak? Pedas eh? Cilok. Pedas ke? Ini kentang macam pedas. Pedas eh? Ya, kalau cilok bumbu kacang. Oh, cilok bumbu kacang. Nah, tu pentol macam guys. Ini apa? Sempol ayam. Sempol ayam. Oh, sempol. Aku sok tahu guys, sok tahu salah hal tu. Sok tahu lepas tu salah guys. Sorry guys. Siapa yang nombakan besok? Ada orang tolong nombakan. Ni apa ni? Siomai. Siomai. Besok ada orang tolong nombakan, jangan risau. Okay. Untuk event Halloween ada orang. Tapi untuk event-event seterusnya saya tak pasti. Kena tunggu, okay? Okay guys. Okay guys, settle. Kita dah settle. Kita dah settle. Tapi kalau korang nak tengok dia punya detail event dia,
dia sampai 30 sampai 17 November saja. So siapa nak datang bolehlah datang. Dekat mana tu? Blok M. Blok M. Masuk daripada tu, tu stesen LRT kan. Stesen MRT tu straight je.